Apa benda ini dia? Dia nampak tu. Dia nampak? Dia nampak. Dia nampak macam muka? Cepat bodoh dah. 60 je pun kau. Memang dia tak jumpa. Aku rasa di luar rumah lah bro, settle. Dia luar rumah, dalam rumah. No. Isa tu lah. Isa, janganlah Isa. Why is this one open? Normally, yay! Hey! Yo guys, so what's up? Aisab Navin, so let's go! So guys, hari ni kita nak pergi main hide and seek dekat Aisab Mansion yang baru. Okay, let's go. Let's start the game. Yo guys, so sekarang ni kita akan bagi semua orang kamera-kamera. So dia semua boleh record mana dia nyorok-nyorok. So aku akan cari. Dalam rumah mana boleh nyorok eh? Boleh-boleh. Hello? What are you doing in the fridge? Okay guys, rules dia simple. You guys boleh nyorok mana-mana dalam rumah. Luar kawasan rumah. You guys boleh nyorok dalam rumah mana-mana. Luar kawasan rumah, you guys boleh nyorok. Siapa yang saya last yang cari, dia menang lah. Menang apa? Hadiah surprise. So sekarang ni aku akan pergi luar. Aku akan count 1 hingga 50. 50? Ya. Okay, 60 lah, 1 minit. Aku akan pergi luar, aku akan count 1 hingga 60, 1 minit. So you guys boleh nyorok-nyorok lah. Are you guys down? Eh, cukup lah. So guys, let's go count 1 hingga 60. 1 minit kita give them time lah untuk nyorok-nyorok. Guys, we got Shazzy official in the house guys. Let's go, okay bro. We go far-far lah bro. You rasa siapa akan menang bro? Yang paling boleh norok-norok ni, pakar dia. KZ tu, KZ. KZ, why bro? Sebab KZ ni bab norok ni dia pandai. Aku cakap kerja dengan dia. Dia menorok semua atas pokok semua kau tahu. Really ya bro? Dah rumah tak apa lah. Aku rasa dia akan norok kat bawah katil tu. Bawah katil? Yes. Aku rasa right, Mr. Black akan menang. 1 2 Aku dah tepat. Aku dah tepat. Aku dah tepat. Dia cari, dia cari, dia cari. Isa, kita tengah buat hide and seek challenge tau. Mana kau rasa pot yang boleh menyorok yang smart? Tempat nyorok yang baik. Paling baik ha. Di dalam rumah ini. Kau tahu apa kena buat? Bilik kau ada tingkap kan? Kau nak nyorok kat tepi ni. Kat bawah bumbung. Kau perlu masa bumbung. Okay. Kau lompat dari sini. Dari sini. Idea paling ngam. Ngam. Let's go. Tempat ni gelap. Oh, jangan kau belak lah. Kau nyorok tempat lain, kau tim lain. Go, go, go. Okay, jom. Dari jom. Nyorok, nyorok. Pergi dia sekejap. Bila-bila, baring dulu, baring dulu. Apa benda bro, what happened bro? Seventeen, 18, 19. Kita kunci. Memang dia tak jumpa. Pergi mampus dia nak ketuk banyak kali. Biar dia cari orang lain dulu baru cari kita. 20, 21. Bro, apa benda kat belakang tu? Bro, the bro, don't do the lah. The hell lah, man. Pisang bro, don't do that lah bro. Aku pun nak kencing lah bro. Bro, berapa orang lah ada? Aku nak 10 orang lebih tu. 10 orang lah. Lobak. 10 orang. Okay. 25, 26, 27. Ni kantoi. Weh, ni mesti kantoi ni man. Cepat bodoh lah. 60 je bro. Kau just duduk je kat sini. Okay, lepas tu kain semua aku terabukkan atas ni. Okay, okay, baik. Cuma, okay. Cepatlah. Bro, early 60 ha, let's go. Aku rasa early more than 60 seconds right. Bro, aku dah jumpa KZ bro. Dah KZ, the kucing. Kucing. My man. Buat apa tu KZ? Ah, lagi. Jangan lari my man.
Nampak tu, dia dekat bawah. Dia nampak bro. Dia nampak? Dia nampak. Dia nampak kita buka? Sekarang ni diorang semua tengah kelang kabut. Sebab apa? Sebab Navi nampak kita guys. Kita kunci pintu. Kita kunci pintu guys. 6, 3, 4, 7. Guys, aku takkan bagi guys your password guys. Aku tak tahu password bro. Jom we go the other side. Bishamat. Bro, first time the Aisab mention very sunyi lah bro. Very quiet. Guys, aku dah sampai guys. Kita sudah sampai. Let's check the down one first. Bro, aku rasa ada someone confirm inside the storeroom. We rasa apa bro? There's no one in here, dude. Bro, there's no one in here. Cannot be, ma. Confirm there's someone inside here. Belakang patung tu. Siapa dia? Belakang patung tak ada, bro. Guys, you guys tengok guys. There's no one there. This is the first place aku ingat ada orang ni. Ini siapa bro? Who is this? Farid. Farid is to do. Bro, what the hell man? Who is under here? What the hell lah, Shami? Shami, what the hell lah? Kau ingat kau kecil ke tu? Bro, you ingat you very kecil lah bro, hide under the tilam. Sebenarnya macam ni, tuan nak pergi cari semua tempat lah. Tapi semua tempat tu dah ada orang tengah menyeruk. Bro, aku rasa inside the fridge bro. No one bro. Tak ada? Tak ada. Saiful! Bro, jom check this empty room. Okay, tak ada orang in this room. Syami dah tersingkir dengan saya. Dude, you duduk lah. Then siapa-siapa yang I cari, they all get to sit. Okay, ngam. Let's go. Kau jadi penjaga-penjaga lah. Okay bro, let's go up. Bro, kau dah lupa tempat. Ingat apa bro? Langsir. Oh, yeah. But I don't think so ada orang lah bro. Langsir, my man. Bro, tak ada orang lah, mamai. Confirm don't have. But aku rasa there's someone in this room, you know. Yeah. But, I go check, tak ada lah. Then we go up first lah. Let's check my room. Wait. Aku ada rasa ada benda on here. Tak ada. Why is this one open? Normally, hey! Yazi! Bro, what the hell, man? Normally, I don't open my langsir, you know. Suddenly, aku dah tak tahu mana nak jumpa. Bro, aku normally aku tak buka saya punya langsir macam ni. What the hell lah, dude? Aku dah tak tahu nak jumpa mana, bro. Aku tengok sini yang masuk. Bro, ada orang tak dalam ni semua? Tak ada, bro. Confirm. Apa lagi dah dapat? Aku dah tangkap Syamir. Syamir, you know where he hide dah? Mana? Under the blanket. Aku rasa ada orang dalam ni bro. Oh, it's locked. Okay, tahu. Tommy. Macam Tommy. You ada tengok orang lalu sini, lalu sana ke? Ting. Atas, okay. Thank you very much, man. Bro, do you think we should go and check in Isa's room? Bro, Isa, can I come in? Bro, anyone can enter your room bro? Ada. Ada? Cari betul-betul lah. Aku tak tahu lah yang dia akan perasan aku ke tak. Tapi aku harap dia tak perasan lah. Sebab apa? Sebab aku paling pandai lah. Aku kalau suruh yang pandai, aku takkan boleh nampak punya. Sebab tu aku jadi orang yang paling power kat Malaysia. Subscribe to the All Aisab members. Tu je aku boleh cakap. Dona lah bro. Dekat balkoni. Balkoni. Bro, there's nobody in the balkoni. Oh, we can go down. Bro, what the hell, man? Dude, apa benda you doing, dude? Sikit. Dude, but this one, bro, this one kau hiding spot yang paling bagus lah, bro. I never expect, dude. Sorry, bro. Sorry, dua. Ada orang. Orang je dia jumpa. Bro, my first time coming down. Careful, bro. Bro, quite high, ah. Aku beritahu awal yang KZ tadi kat sini. Ha? KZ tadi kat sini. Bro, pisang bro. First time aku in the balcony. Nawin tak boleh naik atas balik. Bro. Bro, aku Aisab Nawin bro. I can do anything I want. Bro. Okay, my man. You have to go to the penjara, man. It's okay, bro. Kau duduk sana. Bro, don't. Isa, don't lah. Isa, janganlah Isa. Isa, please lah. Don't. Isa, don't lah, bro. Bro, look at this, bro. With a flag. Apa benda you doing, man? What the hell? Dia boleh duduk kat mana? Bro,
Dating is Michael Phelps, man. Aku nak. Belum lagi. Oh, yeah. Now you have to go down, bro. Bro, wait. Asyik. Bro, someone here, bro. Bro. Aku orang kat sini. What the hell? Oh, dude, is it? Bro, look, is it? Bahaya, bro, ni. Azlan, Rizwan, Shah. Dude, but good effort lah, hiding dekat sini. Very hard for me to find. Bro, I feel someone is hiding under the swimming pool. Confirm. Confirm. Okay bro, let's go into the room. Aku rasa ada confirm someone inside the one. My man. Afif, what the hell are you doing, my man? What shit? Sebab tu aku jadi orang yang paling tahu dekat Malaysia. Dude, you buat satu bunyi ah, make me turn around, you know. Dengar bunyi enggak? Yeah. Dia dah nampak aku, guys. I never pandang sini tau. When you buat one bunyi, hit the glass, then only I found out. Aku elok-elok mula dia tak perasan. Lepas tu dia perasan. Sebab apa tangan aku tertolak dekat tingkap tu. So macam... sedih lah. Bro, I ingat lah bro, there's no one here. Tak ada siapa-siapa still di sini. Okay, bro, jom let's go. Wait, who the hell is that, Lasha? I saw you from the first place itself lah, dude. What kind of hiding spot is this, man? Aku laru sini, I already saw someone. Why is this one standing in front? Aku jangan kena sambat, siap. I did that, so aku rasa you akan keluar yourself. That's right, off. You ingat I really keluar dia? Tapi aku biar betul tak ada bunyi bawah aku. So sekarang ni ada dua orang lagi kan? Azlan and Rizwan. Then, other people? Saiful. So, let's go check the balcony, bro. Yeah, bro. Pisang lah, bro. I don't know where. Tak ada orang sini. But... the hell lah, man. Bro, what? Hey. This one. But good hiding spot lah. Kau nice hiding spot. Aku tak notice. Sakit kepala, man. Now ada Azlan and Saiful saja. Semua I already find. Bro, now you have to pergi bawa duduk dalam penjara. Penjara nama apa? Penjara Kumago. Okay bro, I think so. That's all right here. Aku tahu, but aku takkan bagi tahu. Okay, clue lah. No. Luar rumah, dalam rumah? Dalam rumah. Kau dah confirm upstairs lah, bro. Yes, someone, bro. Sebelum korang sambung tengok video ni, saya nak bagi tahu siapa yang sponsor untuk video kali ni. Sponsor untuk hari ni adalah Aisab Brand. Aisab Brand ni adalah company yang buat clothing dan jual barang-barang branded. Ini adalah barang-barang dari Aisab Brand. So jom kita buka. Packaging pun on point, guys. Look, secure. Guys, this is the packaging, guys. Aisab Brand. Sangat cantik. Ini adalah lanyard charcoal black dari Aisab Brand, guys. So harga ini adalah RM60. Guys, ini adalah yellow blind hoodie from Aisab Brand. RM319.50. Jom kita tengok macam mana kualiti dia. Embroidering on semua top notch, dude. Quite thick embroidering. Behind pun very cantik. Guys, this is the Aisab Black Mamba Tee. Very smooth. You guys pun boleh tengok ada code sendiri, digit code. So it's authentic. Kalau you guys beli, you guys akan dapat nombor. So harga untuk Aisab Black Mamba Tee adalah RM139.50. Kalau you guys nak beli brand Aisab, you guys boleh pergi dekat www.aisab.com.my. Kalau you guys nak discount dalam semua barang, gunakan kod saya Navim untuk 5% off. Kalau korang tak reti beli barangan online, you guys boleh klik link dekat description. Kalau you guys tekan link itu akan direct pergi ke WhatsApp. So you guys boleh communicate dengan staff macam mana nak beli barangan. Jom sambung tengok video, let's go. Yes, I'm one, bro. Wow. Pandai dia berlaku kat sini. What the hell? Azlan. Eh, lama sih yang aku tunggu. Okay, nice one. Aku dah jumpa you, my man. Lama. But still, you bukan the last man. Guys, kentut, guys. My man. Aku belum jumpa Saiful, dude. Pedangkan UFO dia dalam terbang lah. Ada orang anyone here who knows siapa? Mana betul? No.
aku nak tanya je. Tahu tak ke, tak tahu ke tak? Apa benda ini? Semua tahu kat mana tapi takkan bagi tahu. I'm joking. Stop. Saya full ke tu kat ni? Full. Aku rasa inside ear lah bro, confirm. Aku ada baseball bat bro, let's check and see. Navin, dalam patung. Dalam patung? Kenapa ada satu paper macam ni? Confirm ada orang, right? Bro, he's not here lah. Bro, nak aku bagi hint lah. Kena saya go bro. Aku tak nak bagi tahu. Aku takkan bagi tahu. Dia boleh kenapa? Ah, kau tak dapat. Huya. Aku rasa di luar rumah lah bro, settle. Aku ada gaya, aku ikut. Bukan luar rumah, dalam rumah. Saiful. Seriously, inside lagi. Mesti mencari Saiful. Wait. He's not in here. Aku call, Saiful. Okay, call. Eh, aku call dulu. Alah, dah jumpa lah. Alah, dah jumpa aku dah. Eh, Saiful tengah silent pun dia cepat-cepat tu. Bro. Oh. Bob. Oh. Ya yeah, bro. Hey. Ya. Bro, kau menang tu. Hey, apa nak tidur hari ni? Itu tu, apa tu? Guys, are you guys ready for the hadiah? Okay, we got the hadiah. Aku dapat this untuk this video only, you know, bro. Okay, wait. Okay, what is it? Okay, I think. Oh, no. Are you pula? You guys. Yeah. Aku rasa mungkin AirPod ke, earphone ke. Dia selalu cakap dengan saya, he want some earphones, better quality earphones. Jadi ini bro. Ah yes. Okay. 3, 2, 1, open. Boom. Okay, open. Tengok prank ah. Huh? Wow. The iPhone X. Pegang. Bro, you see upgrade bro, upgrade from this one to iPhone X. Bye guys. What are you doing, dude? Thank you bro. Let's go man. Yo guys, itulah untuk video kali ni. Kalau you guys baru tengok channel ni, make sure hit the subscribe button. So guys, kalau you guys nak tengok part 2 kita buat hide and seek dekat taman sana, you guys boleh like and comment. So yeah, jumpa lagi dalam video. Bro, ramai. Okay.